Hari ni kita orang ada dekat Chicken Chop Station dekat Wisma Central. Kita nak sodok semua makanan. Jom. Normal spaghetti. Ini ada bolognese sauce. Ambil sikit. Carbonara. Ambil makaroni sikit. And cheese. Oops. Dengan ni salted egg sikit. Chicken chop satu. Kita letak atas je lah. Buah bukit hari ni. Oh, ada meatball juga. Kita ambil 2 biji. Ambil sayur sikit. Dengan ambil coleslaw sikit. Dalam mangkuk kemas sikit. Lepas tu ambil sos apa? Ya, sos dia free. Ambil black pepper lah. Alright. Oh, ada air sangkai RM1. Free review. Nak jugalah RM1 boleh free review. Letak dulu. Bang, tolong kira. Okay. Ini berapa ya bang macam ni? 3. Oh, ni kira half lah kan? Haa, kira half lah. Spaghetti 3, yang ni kira sekali. Okay. Bakar macam sikit lah kan. Okay. Ini tambah RM3. Sayur ni RM2. Yang ni meatball RM2. RM2.25. Oh, macam ni RM25 lah. Betul. Okay, ni boleh 2 orang makan lah. Okay, terima kasih. Okay, terima kasih bang.